Assalamualaikum dan salam hormat. Berita pagi Sarawak edisi Jumaat 30 Oktober bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad. Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memberi penghargaan kepada penduduk Kampung Haji Baki atas kerjasama semasa pelaksanaan saringan COVID-19 dilakukan di kawasan berkenaan. Pengurusi JPBN merangkap Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Douglas Ogah Embas berkata pelaksanaan saringan dilakukan bagi mengesan kontak rapat kluster Baki. Menurut Dato' Amar Douglas Uga Embas, lawatan beliau bersama Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Dato' Seri Dr. Sim Kuhian, ke Pusat Gerakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD semalam, mendapati persediaan dan pelaksanaan pengesanan jangkitan COVID-19 berjalan lancar. Beliau mendedahkan setakat 12 tengah hari semalam, seramai 814 individu telah menjalani saringan pertama. Jumlah yang besar ini adalah menunjukkan bagaimana masyarakat di kampung Baki Ajibaki ini telah memberi kerjasama yang begitu padu, dengan tenang dan uh, bersedia untuk disaring. And this is what we really appreciate. And itu sebab kita melihat tadi ada 900 lebih yang telah disaring uh, pada program active case detection kita tempoh hari. Waktu itu juga mereka di Blok A telah menunjukkan kerjasama yang cukup baik sekali. Kerjasama di antara ketua kaum, ketua masyarakat dan masyarakat setempat dan juga kecekapan jabatan-jabatan kerjaan yang terlibat. Dato' Ahmad Douglas juga memberitahu berikutan pelaksanaan PKPD di kawasan tersebut, pihak Jabatan Kesihatan Negeri turut menyediakan pelbagai kemudahan kesihatan kepada penduduk setempat, khususnya golongan ibu yang sedang mengandung serta individu yang memerlukan pemeriksaan kesihatan berkala. Bercakap dalam sidang media di Kuching, terdapat tiga kes baru positif COVID-19 dikesan semalam menjadikan kes positif bagi kluster baki meningkat kepada 28 kes yang kini masih menerima rawatan di wad pengasingan di hospital. Tiga kes baru terbabit merupakan antara 10 kes baru positif yang dikesan di daerah Kuching semalam sekaligus menjadikan jumlah kes positif di Sarawak sebanyak 856 kes. Selain itu, beliau turut mengumumkan penutupan institusi pendidikan di daerah Kuching bermula hari ini sehingga 13 November depan. Ia melibatkan sebanyak 209 buah institusi pendidikan. Mematuhi arahan dari Kementerian Pendidikan Malaysia, iaitu Kementerian Malaysia telah mengumumkan untuk menutup semua institusi pendidikan di kawasan zon merah iaitu di daerah Kuching. Di daerah Kuching bukan di bahagian Kuching. Dalam pada itu, kesemua pusat tuisyen, tabika perpaduan dan taska jenis perpaduan di daerah Kuching juga ditutup mulai hari ini sehingga 13 November. Sektor pertanian adalah antara fokus kerajaan negeri dalam mempertingkat taraf sosioekonomi masyarakat terutama di luar bandar. Menteri Muda Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Dato' Roland Sagahwi In berkata, keadaan itu sejumlah lebih 700 juta ringgit diperuntukkan sekaligus membantu golongan petani dan penternak di negeri ini. Datuk Roland Wiin menjelaskan jumlah berkenaan merangkumi peruntukan bagi melaksanakan program tabung fasilitasi pertanian AFF. Katanya usaha ini bagi mencapai matlamat menjadikan Sarawak sebagai sebuah negeri pengeluar utama makanan pada tahun 2030. Kita ingin merancangkan lagi pembangunan pertanian lebih-lebih lagi di kuasa luar bandar kerana dasar kita adalah supaya menjelang tahun 2030 kita akan menjadi pengeksport bersih bahan makanan. Datuk Roland menyatakan demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan program jangkauan komuniti pertanian Agricop di Dewan Masyarakat Julau. Pada majlis sama, beliau yang mewakili Timbalan Ketua Menteri, Dato' Amar Douglas Uga Embas turut menyampaikan beberapa bantuan iaitu anak pokok durian Musang King. Selain bantuan sejuta ringgit, masing-masing melibatkan benih durian Musang King serta peningkatan produktiviti lada. Namunnya kok WB tadi tanam lekat. Minta pun kita lawan dulu cuba bahasa bukan Melayu Cina, Melayu Iban Rian. dia tahu kita ini ni yang bahasa bukai Nama nan beranya lah di dekala kamaman uh, kebegi bakal ku pengurusi peladan dan sikit kang kenyak Hadir sama dalam majlis tersebut ahli dewan undangan negeri Dun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom dan adun meluan Roland Duat Jubin Penuhi keperluan golongan belia serta menjungkil bakat sukan terpendam, kerajaan membelanjakan satu juta ringgit bagi projek pembinaan fasiliti bola sepak di kawasan Demak Laut sepanjang tahun ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Demak Laut Dr. Haslan Abang Hipni berkata, pembinaan lima buah padang futsal dengan menelan kos dua ratus ribu ringgit bagi setiap projek itu diharap memberi dorongan kepada belia di kawasan berkenaan untuk bergerak aktif dalam bidang sukan. Jelas Dr. Hazlan Abang Hipni pembinaan padang futsal yang baru itu telah dibangunkan di Kampung Hijrah Bako, Kampung Pinggan Jaya, Kampung Muhibah Pending, Kampung Semilang dan Kampung Bako. Beliau percaya dalam usaha melahirkan modal insan yang berkualiti, kerajaan harus melabur dalam pelbagai sudut pembangunan belia termasuk membina kelengkapan fasiliti sukan. Ditemui pemberita RTM di Kuching, jelas Dr. Hazlan, pelbagai projek yang berimpak tinggi untuk kemudahan rakyat bakal dilaksana sekiranya gabungan parti Sarawak kekal memimpin Sarawak dalam pilihan raya negeri akan datang. Majlis Bandar Raya Miri MBM mahu dikenali sebagai pihak berkuasa tempatan berintegriti yang bebas rasuah. Datuk Bandar Miri Adam Yi Siu Sang berkata, untuk itu beliau berharap ahli majlis dan pegawai MBM akan memberikan kerjasama penuh untuk memerangi rasuah. Ditambah Adam Yee, para pegawai juga perlu komited dalam mewujudkan era baru sistem yang adil dan saksama, tidak menyalahgunakan kuasa dan memupuk amalan integriti dalam penyampaian perkhidmatan di MBM melalui pematuhan undang-undang, peraturan dan arahan. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan bengkel pelan anti rasah organisasi Majlis Bandaraya Miri di Miri. Pada majlis tersebut, setiausaha bandaraya MBM, Moshidi Frederick menyampaikan buku kod etika dan tata kelakuan kepada ketua di setiap jabatan di MBN. Terut hadir timbalan Datuk Bandar MBM, Tuan Haji Julahi Haji Mohamad, Ketua Penolong Pengarah Selaku Penceramah dari SPRM Kuching, Catherine Nais dan Ketua Cawangan SPRM Miri, Tuan Wan Kamal Norizwan Wan Kamarudin. Hampir RM500,000 diperuntukkan bagi peruntukan Fasiliti Pertanian AFF melibatkan 43 orang peserta di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Samalaju di bawah kendali dan Jabatan Pertanian Daerah Bintulu bagi tahun 2020. Menurut penolong pegawai pertanian Daerah Bintulu, Baknur Baizura Nerawi yang merupakan penyelia AFF Dun Samalaju, terdapat tiga sektor utama AFF iaitu tanaman, perikanan darat dan agro makanan. Nor Bayzura Narawi berkata setiap sektor akan memilih peserta yang layak untuk dibantu menerusi AFF tersebut. Yang pertama dia sejak mesti dah ada benda ya dolo. Ah dahya yang pentingnya hanya ada minat lah. Minat yang penting. Kalau tak ada minat si dapat juga kita nak menolong tidak lah. Berdasarkan pemantauan semasa, ujar beliau peserta-peserta yang menerima bantuan daripada aspek fasiliti pertanian mampu meningkatkan tahap pengeluaran masing-masing. Pihak Pejabat Pertanian Daerah Bintulu juga terus membantu dari aspek khidmat nasihat serta memberikan latihan khususnya melalui program jangkauan komuniti pertanian AgriCorp 2020. Terbaharu telah dilaksanakan di Pusat Latihan Pertanian Sungai Sibiu, Batu 11 Jalan Bintulu Miri yang melibatkan 50 peserta termasuk 43 penerima AFF. Pantau tu kena kami tadi berkebun, bertanam topi, bakar topi ikan ni dah. Kira ke kena nambah ekonomi lah. Kena nambah ekonomi kami rumah panjai. Jadi ngo bantunya laban ke nyawa hari 98 sampai ke dia tu aku segi berterusan berjual ikan keli, dupi ikan keli sampai ke dia tu. Terima kasih yang hari Jemantan Pernian sekali lagi. AgriCop 2020 siri kelima Dun Samalaju telah disempurnakan oleh Adun Samalaju Majang Renggi. Beliau berharap menerusi AgriCop, para peserta mampu mempelajari pelbagai teknologi dan pendekatan baharu bagi meningkatkan pengeluaran produk pertanian sekaligus meningkatkan taraf ekonomi penduduk Golongan belia di negeri ini disaran untuk bergiat aktif menceburi latihan kemahiran dalam usaha meningkatkan jumlah tenaga kerja mahir. Pengarah Urusan Kumpulan Pelita Mas Laut Sdn Bhd, Masni Amid berkata, ini selaras dengan hasrat kerajaan memberi latihan dan peluang kepada golongan belia untuk mengambil kursus berkaitan technical dan vocational TVET termasuklah bidang kerja di laut. Masni Amit berkata untuk tujuan itu pihaknya juga mengambil langkah dengan menaik taraf kemahiran dan sijil pelatih sehingga kepada juragan berpangkat tinggi atau kapten kapal. Beliau berucap demikian pada majlis perasmian penggunaan simulator kapal di bilik latihan Akademi Pelita Mas Laut Miri di Lutong Miri. Sementara itu pengarah latihan dan operasi syarikat berkenaan Muhammad Syafrin Masni berkata kaedah simulator dalam kapal merupakan teknologi baru untuk memberi lebih pemahaman kepada bakal pelaut daripada segi teori dan praktikal. Setakat ini, enam pelatih telah menjalani kursus Officer in Charge of Navigational Watch 500 GT selama seminggu di akademi itu. Dalam pada itu, seorang pelatih tunggal wanita, Nur Aisyah Abdul Halim Elias Robert Henry Ali, mengambil jurusan Marine Deck Apprentice, memberitahu walaupun kerjaya pelaut majoriti adalah lelaki, namun beliau mengambil kursus itu kerana ingin mencabar diri sendiri. Saya memilih kursus ini sebab untuk mencabar diri dan untuk memupuk bagi uh, semangat untuk perempuan kerja dalam bidang ini. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Zon Maritim Miri, telah menahan sebuah bot nelayan tempatan BNT kelas C kerana melakukan aktiviti menangkap ikan di zon yang tidak dibenarkan. Pengarah Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Mat Fauzi Othman dalam kenyataan mendedahkan bot kelas C itu melakukan kesalahan menjalankan aktiviti di zon B dan ditahan pada jarak lebih kurang 6 batu nautika dari Kuala Miri pada Rabu lalu. Jelasnya ini adalah satu kesalahan bagi bot kelasi kerana menangkap ikan kurang dari 12 batu nautika iaitu menyalahi syarat yang tertera di dalam lesen yang dimiliki. Bot tersebut dikenalikan oleh lima lelaki warga negara tempatan termasuk Tekong berumur dalam lingkungan 28 hingga 68 tahun dan tiada sebarang permit dari pengarah perikanan. Kesemua kru, bot dan peralatan menangkap ikan serta hasil tangkapan 200 kg ikan campur ditahan untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 kerana melanggar syarat sah lesen. Kapten Maritim Mat Fauzi Osman memberitahu orang awam boleh menghubungi talian tertera sekiranya terdapat sebarang aduan maklum balas serta kecemasan di laut. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Terus patuhi prosedur operasi standar Perintah Kawalan Pergerakan bersama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19. Dengan itu saya, Abang Muazli Abang Abdul Samad. Hingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.